Sekali lagi kepada ahli-ahli dan rakyat pada pagi ini sebagai rujukan. Tuan Yang di-Pertua, sebagai usaha kerajaan untuk memberi penjelasan kepada semua lapisan masyarakat termasuk di peringkat negeri, saya sendiri telah membuat lebih 300 sesi penerangan mengenai TPPA sejak 1 Ogos 2013 sehingga ke hari ini. Tujuan program ini adalah untuk mendedahkan kandungan TPPA serta mendapat input daripada pelbagai pihak. Golongan-golongan yang telah ditemui termasuklah pelajar-pelajar pusat pengajian tinggi, belia, golongan akar umbin, guru-guru, penjawat awam, QPEX, persatuan-persatuan perniagaan, pertubuhan bukan kerajaan, ahli parlimen dan lain-lain pihak yang berkepentingan. Pegawai-pegawai MITI dan jabatan-jabatan lain juga telah beri penjelasan kepada beberapa pihak berkepentingan dari semasa ke semasa. Selain itu, temu ramah di media masa, media elektronik dan media cetak telah diberikan dari semasa ke semasa. Kesemua sesi penerangan dan dialog ini telah beri peluang kepada semua ahli lapisan masyarakat, semua lapisan masyarakat untuk memahami TPPA dan mengajukan persoalan tertentu untuk mendapat pencerahan. Malah, MITI juga telah menubuhkan satu proses bernama Clear Advisors, iaitu kumpulan pakar meliputi beberapa bidang yang beri nasihat kepada kerajaan berkaitan hal-hal yang sedang dirundingkan di bawah TPPA. Mesyuarat pertama kumpulan ini diadakan pada 4 Disember 2014. Clear Advisors terdiri daripada pakar-pakar dalam bidang masing-masing dari sektor swasta, kerajaan, kumpulan profesional, ahli akademik dan badan-badan bukan kerajaan. MITI telah berkongsi dengan kumpulan ini butir-butir terpinci mengenai TPPA. Tindakan kerajaan untuk membentangkan sebuah treaty antarabangsa Perdana Rakyat Dewan Negara adalah satu tindakan yang unprecedented dengan izin, iaitu tidak pernah berlaku dalam sejarah. Semasa sidang media di sidang kemuncak APEC di Bali pada 8 Oktober 2013, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah buat keputusan supaya TPPA dibawa ke Parlimen untuk dibahaskan. Daripada sudut undang-undang, iaitu di bawah Perlembagaan Negara Bab 3 Perkara 39 mengenai kuasa eksekutif persekutuan, jelas menyatakan bahawa kuasa eksekutif persekutuan hendak terletak hak kepada Yang di-Pertuan Agong dan tertakluk kepada peruntukan mana-mana undang-undang persekutuan dan peruntukan jadual kedua boleh dijalankan olehnya atau oleh Jemaah Menteri atau mana-mana menteri yang diberi kuasa oleh menteri, tetapi Parlimen boleh melalui undang-undang memberikan fungsi eksekutif kepada orang lain. Dalam kata lain, kerajaan berhak untuk tanda tangan perjanjian antarabangsa termasuk TPPA tanpa perlu dibawa kepada Parlimen. Namun demikian, sebagai kerajaan yang menghormati demokrasi, TPPA dibentangkan di Parlimen pada hari ini Dewan Rakyat kerana ia merupakan perjanjian bebas terbesar di dunia yang paling komprehensif berbanding dengan mana-mana FTA yang kita tanda tangan oleh Malaysia pada hari ini. Ia meliputi banyak perkara selain daripada hal-hal berkaitan dengan tarif dan punya kesan yang besar kepada negara. Sebelum dibahaskan di Parlimen, perkara ini menjadi subjek dalam seminar, forum dan menarik perhatian banyak pihak. Keputusan kerajaan untuk membawa TPPA ke Parlimen amat bertepatan sekali kerana langkah ini telah mendorong kerajaan untuk mengadakan majlis-majlis penerangan di seluruh negara selama 2 tahun lebih. Tuan Yang di-Pertua, yang kedua, tindakan unprecedented ini atau bersejarah ini adalah keputusan untuk menubuhkan sebuah caucus TPP yang melibatkan ahli Parlimen yang daripada ada di antara Barisan Nasional dan Pembangkang. Caucus ini telah bermesyuarat 15 kali. Kali pertama mesyuarat diadakan pada 6 Ogos 2013 dan terakhir pada 30 November 2015. Caucus tersebut yang diketuai oleh Yang Muhammad Jassin terdiri daripada 11 ahli berhormat yang lain termasuklah 6 dari Barisan Nasional dan 5 Pembangkang. Mereka adalah ahli Parlimen Johor Bahru, Putatan, Hulu Rajang, Kuala Selangor, Simpang Renggam dan Kota Tinggi. Pembangkang diwakili oleh Lembah Pantai, Kota Bahru, Kelang, Sungai Siput dan Kelana Jaya. Saya ucapkan terima kasih kepada ahli berhormat yang menyertai caucus TPP kerana memberi pandangan secara tulus dan terbuka. Kerajaan amat menghargai sumbangan ahli berhormat dan ini menunjukkan dalam isu-isu melibatkan kepentingan negara, pihak kerajaan dan pembangkang boleh duduk semeja. Malah dalam beberapa kes yang berhormat telah memberikan pandangan termasuklah mengenai ISDS dan cukai ekspor, pihak MITI telah bawa kepada meja perundingan dan sebahagian pandangan yang berhormat telah diterima oleh rakan-rakan TPP yang lain. Yang ketiga, Tuan Yang di-Pertua, tindakan yang bersejarah satu lagi ialah sesi plenary dan bengkel yang diadakan pada hari Selasa 13 Januari yang mengimpunkan ahli-ahli Parlimen dari Barisan Nasional dan Pembangkang di MITI.
Pada sidang plenary, ahli pembangkang telah mengemukakan lebih banyak soalan berbanding ahli-ahli Barisan Nasional. Pada sebelah petangnya, pada hari yang sama 13 Januari, hari Selasa, bengkel mengenai isu-isu utama TPP telah seperti akses pasaran, ISDS dan pelaburan, perolehan kerajaan, Bumi Putra dan syarikat milik kerajaan serta hak cipta, intelek dan ubat-ubatan telah diadakan. Saya gembira kerana ahli-ahli yang berhormat kerajaan pembangkang telah duduk semeja bagi membincangkan isu-isu secara mendalam dalam suasana yang cukup tertib dan berhemah. Tuan Yang Dipertua, hari ini hari Selasa, 26 Januari. Saya ucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Hormat Timbalan Perdana Menteri dan sahabat-sahabat dalam Kabinet yang hadir dalam sidang khas ini. Ini membuktikan komitmen tinggi kerajaan untuk memastikan bahawa perjanjian ini dibahas dan diputuskan oleh Dewan Rakyat. Esok hari Rabu adalah hari Kabinet. Yang Hormat Perdana Menteri telah membuat keputusan bahawa mesyuarat Kabinet ditunda ke hari Jumaat. Ini mencerminkan bahawa seluruh kerajaan bersatu dan berpendapat bahawa amat penting isu ini dibahaskan di Parlimen untuk keputusan. Tuan Yang Dipertua, saya ingin maklumkan kepada Yang Berhormat bahawa di kalangan 12 buah negara TPP, cuma Malaysia sahaja yang bawa perkara ini ke Parlimen untuk keputusan sebelum ditandatangan. Kesemua negara lain telah pun buat keputusan untuk ke Auckland, New Zealand pada 4 Februari 2016 untuk tanda tangan TPP. Bagi Malaysia, kita belum buat keputusan. Dewan Rakyat akan buat keputusan esok dan insyaAllah kalau okey semua dalam negara pada hari Khamis dan sama ada kita tanda tangan ataupun tidak akan ditentukan oleh ahli-ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Ini merupakan satu langkah yang menunjukkan bahawa kerajaan ini menghormati pandangan ahli-ahli yang berhormat. Sekiranya ahli yang berhormat setuju agar kerajaan tanda tangan TPPA, ianya belum boleh dilaksanakan lagi. Tempoh kira-kira 2 tahun diperlukan untuk kita membuat beberapa pindaan dan pindaan ini perlu dirujuk kepada Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Ya? Sebanyak 26 pindaan perlu dibuat ke atas 17 undang-undang bagi mengambil kira beberapa persetujuan yang telah dicapai antara kami negara-negara TPP. Pindaan undang-undang yang substantif yang perlu dibuat dan diluluskan Dewan ini termasuklah yang pertama, 4 pindaan yang melibatkan bidang penguatkuasaan di bawah Akta Kastam 67, Akta Zon Bebas 1990 dan Perintah Kastam No. 27 dalam bab barangan, itu bab kedua dalam perjanjian TPP. Yang kedua, 2 pindaan yang melibatkan bidang kuatkuasa di bawah Akta Kastam 67 dan Akta Zon Bebas 90 dan bab tempasal, iaitu bab No. 3 perjanjian TPP. Yang ketiga, 9 pindaan yang melibatkan bidang paten, hak cipta, cap dagangan, petunjuk geografi dan kuatkuasa di bawah Akta Tanda Niaga 1976, Peraturan Tanda Niaga 1997, Akta Paten 83, Peraturan Paten 86, Akta Hak Cipta 87, Akta Indikasi Geographical tahun 2000, Akta Anti Money Laundering dan Anti Terrorism Financing Act 2001, Akta Perlindungan Varieti Baru Tumbuhan Baru 2004, Peraturan Perlindungan Varieti Baru Tumbuhan 2008, Akta Komunikasi dan Multimedia 98, Peraturan Kawalan Dadah dan Kosmetik 84 dan Akta Pencegahan Perubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 dalam bab 18 iaitu bab harta intelek. Yang keempat, 10 pindaan yang melibatkan bidang kuatkuasa di bawah Akta Kesatuan Sekerja 58, Akta Perhubungan Perusahaan 67, Akta Kerja 55, Akta Pasport 1966, Akta Standard Minimum Perumahan dan Kemudahan Pekerja 90, Akta Agensi Pekerjaan Swasta 81, Akta Anti Pemberdayaan Orang 2007, Akta Kanak-Kanak dan Orang Muda 66, Ordinan Buruh Sabah Cap 67 dan Ordinan Buruh Sarawak 76 dalam bab buruh iaitu bab 19 TPPA. Yang kelima, 1 pindaan berkaitan dengan anti rasuah dan melibatkan bidang kuatkuasa di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 iaitu bab 27 bab 26 berkaitan dengan ketulusan. Tuan Yang Dipertua, semakan semula akan juga dibuat ke atas peraturan perolehan kerajaan sedia ada yang akan melibatkan pindaan untuk memastikan keseragaman peraturan berkaitan pelaksanaan di bawah arahan perbendaharaan dan satu keliling perbendaharaan yang berkaitan dengan TI ataupun Treasury Instruction di bawah bab perolehan iaitu bab 15. Tuan Yang Dipertua, saya ingin menegaskan di sini bahawa pindaan ke atas 17 undang-undang Malaysia
adalah untuk memastikan bahawa 12 bintaan di atas undang-undang kita dikemas kini berdasarkan perkara yang telah disetujui dalam rundingan dan tidak melibatkan pindaan perlembagaan. Perlu ditekankan bahawa pindaan ini tidak menjejaskan dasar-dasar utama negara seperti agenda Bumi Putera. Sebaliknya, pindaan ini secara amnya adalah bertujuan untuk menggunapakai amalan-amalan terbaik ataupun best practices dalam hal berkaitan dengan buruh, alam sekitar serta hak cipta intelek. Tuan yang dipertua, berkurun-kurun lamanya Malaysia adalah sebuah negara yang amat bergantung kepada perdagangan antarabangsa. Sejak zaman Kesultanan Melaka lagi, tanah air kita adalah sebuah pusat perdagangan yang ulung kerana lokasi yang strategik dalam menemukan sadaga-sadaga dari seluruh dunia. Ini telah membawa kemakmuran kepada Melaka. Legasi perdagangan ini diwarisi sehingga ini dan Malaysia terus unggul dalam perdagangan antarabangsa. Malaysia sebagai sebuah ekonomi terbuka, jumlah dagangannya ialah kira-kira 1.5 kali ganda lebih besar daripada KDNK. Pada masa ini, Malaysia berada di tangga 23 negara pengeksport di dunia dan 25 negara pengimport tertinggi di dunia. Jumlah dagangan pada tahun lepas dijangka berjumlah kira-kira 1.4 trilion ringgit. Untuk makluman ahli yang berhormat, Malaysia berdagang dengan lebih 200 buah negara di dunia. Dasar kita adalah untuk berkawan dan berdagang dengan semua negara. Oleh itu, kita telah tanda tangan 13 FTA sehingga hari ini, yang terkini dengan Turki, dan Malaysia juga sedang merundingkan beberapa FTA yang lain, termasuklah Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau ataupun RCEP yang melibatkan China serta FTA dengan Kesatuan Eropah. Jumlah perdagangan dengan Turki telah melonjak lebih 70% sejak Ogos tahun lepas apabila perjanjian FTA dengan Turki terlaksana. Penglibatan dalam TPPA bukanlah bermakna kita meminggirkan China, ASEAN ataupun negara-negara Islam. Malaysia perlu memperbagaikan hubungan dagangan kita dan jika kita ada peluang, sudah pasti kita ingin menjual barangan kita ke seluruh dunia. Dalam dasar luar negara kita, ASEAN adalah keutamaan tertinggi kita. Pada masa yang sama, China dan negara sahabat yang lain juga penting untuk kita. Penglibatan dalam TPPA tidak bermakna kita memilih Amerika Syarikat dan menghentikan hubungan perdagangan dengan negara-negara lain. Ini adalah tanggapan yang tidak tepat. Di samping itu, penglibatan Malaysia dalam TPPA tidak bermakna kita mengabaikan Organisasi Perdagangan Dunia ataupun WTO. Malaysia masih lagi berkeyakinan WTO merupakan platform terpenting untuk meningkatkan hubungan perdagangan antara negara-negara dunia. WTO ada 162 buah negara dan WTO pada tahun 2001 memperkenalkan apa dipanggil Doha Development Agenda. Sehingga hari ini, agenda ini belum menampakkan hasil. Desember lalu, kami bermesyuarat di Kenya, di Nairobi dan tidak ada kemajuan dalam Doha Development Agenda. Kita tidak boleh menunggu Doha Development Agenda ini ditamatkan sebelum kita terlibat dalam mana-mana FTA. Ini satu tindakan yang kurang cerdik. Sekiranya kita menunggu sehingga Doha Development Agenda tamat, kita tidak akan dapat tanda tangan satu FTA baru pun. Oleh itu, pihak-pihak yang berkata kita tidak patut tanda tangan TPA dan terus terlibat dalam WTO tidak faham tentang perdagangan antarabangsa. Tuan yang dipertua, saya ingin berkongsi dengan ahli yang berhormat sekalian kenyataan Ketua Pengarah WTO, Roberto Azevedo. Mengikut beliau, TPPA bukanlah satu persaingan. Sebaliknya ia melengkapi ataupun komplement WTO. Kenyataan ini datang daripada orang paling tinggi, paling kanan dalam perdagangan dunia. Siapalah kita? Semua untuk menidakkan pandangan Azevedo dan yang secara terbuka mengalu-alukan TPPA sebagai satu perjanjian yang penting dalam melengkapi WTO. Komplement, bukannya bertentangan dengan WTO. Sejarah membuktikan bahawa negara yang mengamalkan dasar terbuka lebih berjaya dari negara yang tertutup. Negara-negara yang mengamalkan dasar tertutup seperti Korea Utara, Cuba dan satu ketika dahulu Myanmar tidak mencatatkan prestasi ekonomi yang memberangsangkan. Sebab itulah negara belum berlumba untuk tanda tangan FTA. 619 FTA telah laporkan kepada WTO dan 413 daripadanya sudah pun dilaksanakan. Kita boleh memilih untuk menutup pintu kita kepada perdagangan dan pelaburan asing. Kita juga boleh memilih untuk membuka pintu kita seluas-luasnya tanpa had. Namun bagi Malaysia, kita mengamalkan sistem pasaran terbuka tetapi akur kepada Perlembagaan Persekutuan Agama Islam sebagai agama rasmi dan budaya kita, budaya tempatan. Malah,
agensi seperti MAIDA di bawah saya, Invest KL, Iskandar Malaysia, Koridor Pembangunan Sabah, Koridor Tenaga Boleh Diperbarui Skor di Sarawak, Koridor Utara dan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ataupun ECR, semuanya telah diperkenalkan untuk menarik lebih banyak pelaburan asing ke dalam negara kita. Itulah sebabnya ada juga Invest Penang di Pulau Pinang, ada Invest Selangor di Selangor, yang Mak Gombak, Invest Perak di Perak dan Invest Johor di Johor. Semua negeri berlumba-lumba untuk mendapatkan pelaburan asing. Malah keadaan sama di peringkat antarabangsa, di mana negara-negara dunia turut berlumba untuk menarik pelaburan asing. Kalau ada ahli berhormat beranggapan bahawa pelaburan asing mencuri peluang melabur tempatan, mencuri peluang pelabur tempatan seperti dihujahkan oleh beberapa personaliti daripada Merbuk hari Sabtu lalu, ya, maka yang berhormat Bagan tak ada di sini. Perlu tutup Invest Penang. Yang berhormat Gombak perlu tutup Invest Selangor. Saya pun kena tutup MITI, kena tutup MAIDA, semua kena tutup. Ya. Dasar kerajaan adalah untuk menggalakkan pelaburan asing kerana ia mendatangkan banyak manfaat pada negara. Di Kelantan ada sebuah syarikat Jepun bernama Rom Wako yang sudah 30 tahun beroperasi. Rom Wako tidak mencuri peluang orang Kelantan. Sebaliknya membawa pelaburan berjumlah lebih 900 juta ringgit, 1,800 peluang pekerjaan dan ekspor produk LED sebanyak syarikat tersebut yang tidak boleh dihasilkan oleh Kelantan dihantar 100%. Ia merupakan syarikat yang mengekspor 100% keluarannya ke seluruh dunia. Adakah Rom Wako mencuri peluang orang Kelantan? Jawapannya tidak sama sekali. Ya. Rom Wako membawa modal. Rom Wako bawa teknologi LED yang orang Kelantan tidak ada teknologi. Serkanya kemasukan syarikat-syarikat asing dikatakan mencuri peluang rakyat tempatan, maka wajarlah kerajaan Pulau Pinang mencanangkan agar syarikat seperti Dell dan Intel berpindah keluar dari negeri tersebut. Saya yakin memakbakan Bagan tidak bercadang untuk buat demikian. Justru berhati-hatilah kita bercakap kerana sebenarnya Malaysia bergantung kepada perdagangan luar dan pelaburan asing yang mewujudkan peluang pekerjaan dan membawa masuk modal serta menjadi pemangkin kepada kemajuan setempat seperti Shah Alam di Selangor dan Kulim di Kedah. Pelaburan asing juga telah membawa pembangunan kepada kawasan setempat ataupun spin-off effects. Kulim High-Tech Park yang punya lebih 20 pelabur asing bertaraf global telah menyediakan 25,000 peluang pekerjaan. Tidak ada pelaburan asing di Kulim High-Tech Park, maka pembangunan Kulim terbantut. Tanpa perdagangan luar, tidak ada pelaburan Kelang. Tanpa perdagangan luar, tidak ada pelabuhan Pulau Pinang. Tidak ada juga pelabuhan Tanjung Pelepas. Negara China dahulunya miskin. 50 tahun dahulu, rakyat China kebuluran. Waris-waris mereka di Malaysia hantar wang kepada sanak saudara China untuk bolehkan mereka makan. Hari ini negara China pesat berkembang. Kenapa? Kerana Deng Xiaoping tahun 89 telah memperkenalkan reformasi yang radikal dan membuka ekonominya. Pada tahun 2001, China menjadi negara ahli WTO setelah 15 tahun berunding. Kenapa China mahu menjadi sebahagian dari dunia? Kerana Deng Xiaoping dan China nampak faedah keterbukaan. Satu masa dahulu, China merupakan pengeluar basikal terbesar dalam dunia. Hari ini, ya, China merupakan pengeluar kereta yang terbesar di dunia. Dan yang penting, ya, tiga syarikat teratas yang keluar kereta di China adalah syarikat-syarikat asing, pelabur asing, iaitu Toyota, GM dan Volkswagen. Syarikat-syarikat China cuma duduk tempat 4 dan 5 sahaja. Ya. Hari ini ada orang yang berkata kepada saya, mungkin orang China hantar wang kepada keluarga mereka di Malaysia. Dahulu orang Malaysia hantar wang ke China, hari ini mungkin orang China hantar wang kepada ahli keluarganya di Malaysia. 50 tahun dahulu, Singapura sama miskin dengan Melaya. Hari ini pendapatan per kapita Singapura 5 kali lebih besar daripada pendapatan per kapita Malaysia. Kenapa? Kerana dasar keterbukaan Singapura. Singapura tidak mengeluarkan setitik pun minyak petroleum, tapi merupakan salah sebuah negara pengeluar refined petroleum terbesar di dunia. Singapura tidak ada kelapa sawit, getah atau padi. Kita harus akui Singapura lebih berjaya dari Malaysia pada hari ini kerana dasar keterbukaannya. Singapura tak ada UMNO. Tuan Yang Dipertua. Singapura tak ada YMDB. Negara kita boleh memilih. Negara kita boleh memilih sama ada untuk tutup atau buka. Kerajaan Barisan Nasional berpendapat untuk menjadi sebuah negara maju, untuk mencatatkan pertumbuhan tinggi, untuk membawa lebih banyak pembangunan ke Sabah, Sarawak dan Lohor Bandar,
kita harus menjadi sebahagian sistem perdagangan dan pelaburan antarabangsa. Syarikat kita harus bersaing agar mereka dapat menjadi sebahagian dari global value chain. Dalam menghadapi TPP ini, Malaysia perlu ada keberanian. Kerajaan harus berani melaksanakan langkah yang mungkin tidak popular dalam jangka pendek. Pada tahun 1974, Almarhum Tun Abdul Razak, mantan Perdana Menteri, telah mengiktiraf negara China. Ramai yang tidak bersetuju pada ketika itu kerana China adalah sebuah negara komunis yang membantu Parti Komunis Melaya. Namun jelas bahawa tindakan berani yang diambil oleh Almarhum Tun Abdul Razak membawa manfaat kepada Malaysia. Hari ini hubungan perdagangan, hubungan politik antara Malaysia dan China amat baik sekali. TPPA memberi akses kepada pasaran lebih luas. Benar kita sudah ada komuniti ekonomi ASEAN. Benar kita sudah ada 12 FTA yang lain. Tetapi pada pandangan saya adalah salah untuk mengatakan bahawa 13 FTA sudah cukup untuk Malaysia. Apabila kita tanda tangan TPPA, pasaran kita akan berkembang, khususnya di empat negara yang Malaysia masih belum ada FTA, iaitu Amerika Syarikat, Kanada, Mexico dan Peru. Analoginya cukup mudah. Kalau saya orang Kelantan, nak meniaga tom yam di Kelantan, insyaAllah rezeki ada, saya boleh hidup. Tetapi sekiranya saya memilih datang ke Lembah Kelang, seperti mana ramai orang Kelantan berhijrah, maka pasaran saya telah lebih luas dan rugilah sekiranya saya melepaskan peluang terus tinggal di Kelantan, tak datang ke Lembah Kelang. Samalah juga halnya dengan TPPA. Sekiranya kita diberi peluang untuk menambah perniagaan di pasaran terbesar di dunia, maka kita tidak sewajarnya menolak peluang untuk perniagaan tersebut. Tuan Yang Dipertua, dalam dunia hari ini kita perlu bersaing. 115 tahun yang lalu, Argentina adalah sebuah negara yang kaya di dunia. Pada satu masa dahulu, United Kingdom merupakan suatu kuasa ekonomi dan militeri yang terbesar di dunia. Malah satu waktu dahulu, Jepun dikatakan bakal mengancam kedudukan Amerika Syarikat. Tetapi dunia semakin berubah dan sedang berubah. Hari ini China merupakan negara ekonomi kedua terbesar di belakang Amerika Syarikat. 30 tahun dahulu, Malaysia, Korea Selatan, Singapura, Taiwan berada tahap pembangunan yang sama. Ketiga-tiga negara tersebut sudah menjadi negara maju dan Malaysia masih terperangkap dalam middle income trap. Itulah sebabnya Perdana Menteri telah melaksanakan pelan transformasi ekonomi ETP dan pelan transformasi kerajaan untuk pastikan cita-cita Malaysia menjadi negara maju tercapai. Kita tidak mahu negara kita dipintas oleh Vietnam atau negara jiran yang lain. Kita mahu jadi negara maju, tetapi saya bimbang sekiranya kita mengambil pendekatan terlalu jumud, tertutup, anti pelaburan asing, anti perdagangan, saya takut Malaysia akan tercicir dan kita akan berputih mata. Vietnam kini mengamalkan dasar terbuka dan semakin agresif menarik pelaburan asing. Saya bimbang Malaysia akan menyesal sekiranya kita tidak menyertai TPPA kerana para pelabur akan melihat negara-negara seperti Vietnam sebagai satu destinasi pelaburan yang lebih menarik. Tuan Yang Dipertua, terbuka tidak bermakna kita abaikan segala-galanya tanpa ada kawalan atau sekatan. Dasar keterbukaan yang kita amalkan adalah bertepatan dengan perlembagaan persekutuan. Lindung hak bumiputera, rapatkan jurang antara yang kaya dan miskin serta merapatkan jurang antara negeri maju dan mundur. Dalam TPP, ada yang berkata ia akan mengakibatkan kemasukan bahan lucah tanpa kawalan. Ini satu fitnah kerana Malaysia masih lagi boleh mengawal selia bahan-bahan di bawah TPP. Penyertaan dalam TPP tidak menjejaskan hak kerajaan untuk menapis kandungan asing termasuk filem dan majalah dari negara-negara ahli TPP. Ia telah dimasukkan dalam senarai pengacualan di bawah bab pelaburan dan bab perdagangan rentas sempadan. Kemasukan buku-buku, majalah atau surat khabar, karya seni serta filem yang diimport akan diedarkan ke dalam pasaran Malaysia adalah tertakluk kepada undang-undang Malaysia. Tak ada perubahan dalam undang-undang Malaysia. TPP melibatkan 12 buah negara. Benar, Amerika Syarikat sumbang 20% kepada pengeluaran dunia dan merupakan negara terbesar dalam TPP. Namun yang demikian, prinsip yang digunakan di sepanjang rundingan TPP ialah nothing is agreed until everything is agreed dengan izin. Ini bermakna kita membuat keputusan berdasarkan konsensus. Kita masuk TPP atas kerelaan kita tanpa dipaksa. Dan bab 30 perkara 6 memperuntukkan bahawa kita boleh keluar dari TPP sekiranya ia membawa kemudaratan kepada rakyat. Keluar TPP tidak bermakna kita akan disaman atau menjadi sebuah negara yang muflis. Tuan Yang Dipertua, TPP adalah lebih demokratik daripada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, International Monetary Fund dan World Bank. Beberapa negara dalam PBB diberikan kuasa veto, manakala dalam TPP kuasa dibuat secara bersama atau konsensus.
di bawah TPPA, TPPA Commission akan ditubuhkan di mana tidak ada kuasa veto. Malaysia menjadi ahli macam mana 11 negara ahli yang lain. Tiada ada satu negara yang dapat mengatasi negara-negara yang lain. Di IMF dan World Bank, ya, kita tahu bahawa kuasa besar ada undi yang lebih besar. Justru TPPA adalah satu perjanjian yang lebih adil dan demokratik berbanding dengan PBB, IMF dan World Bank. Tuan Sri Yang Di-Pertua, segerintil individu cuba menakutkan rakyat dengan tuduhan tidak berasas. Contohnya, ada menyatakan bahawa negeri-negeri tertentu tidak boleh mengisytiharkan cuti pada hari Jumaat. Ada juga beranggapan TPPA akan memaksa kedai-kedai dibuka pada pukul 12 hingga 3 hari Jumaat dan mungkin disaman sekiranya mereka tutup pada waktu itu. Sungguhnya ini adalah fitnah. Daripada individu yang langsung tidak memahami TPPA, TPPA melibatkan 12 buah negara termasuklah negara Brunei Darussalam, negara Islam Brunei Darussalam. Harus diingat bahawa Brunei merupakan sebuah negara Islam seperti Malaysia. Malaysia juga diberi kebenaran untuk terus menggunakan sistem sijil halal yang diiktiraf oleh JAKIM. Salah seorang penulis dari sebuah universiti tempatan telah menerbitkan buku TPPA yang menggunakan gambar khinzir. Ini dia. Yeah. Ini merupakan satu tindakan yang tidak bertanggungjawab. Oleh seorang cerdik, kerajaan menyatakan bahawa TPPA, kita tahu bahawa TPPA ada kelemahan dan kebaikan, tetapi janganlah menakut-nakutkan rakyat Malaysia. Ya, menyatakan bahawa dengan mengaitkan ya TPPA dengan khinzir. Ini seorang yang pandai. Nama pun ada di sini. Tuan Yang Di-Pertua, ahli berhormat perlu sedar bahawa Malaysia merupakan negara yang hebat. Ratusan ribu rakyat Malaysia kini bekerja sebagai profesional di luar negara. Doktor, peniaga, profesor, profesional. Malah syarikat milik kerajaan seperti Khazanah Nasional Petronas dihormati, digeruni, disegani seluruh dunia. UEM dan Expedia beroperasi di Australia, sebuah negara TPP. Rimbunan Hijau mempunyai konsesi balak, konsesi hutan di New Zealand. Mengikut perangkaan Bank Negara pada September 2015, pelaburan Malaysia di luar negara berjumlah RM600 bilion berbanding pelaburan asing di Malaysia bernilai RM500 bilion. RM600 bilion syarikat-syarikat Malaysia di luar negara, RM500 Amerika, Jepun, Singapura dan Malaysia. Bagi negara-negara tertentu, umpamanya Australia, bagi setiap ringgit yang Australia laburkan di negara kita, kita ada RM5 di sana. Maknanya pelaburan Malaysia di Australia lebih banyak daripada pelaburan Australia di Malaysia. Ya? Adakah pelaburan Malaysia di negara asing makna kita jajah mereka? Jawapannya tidak. Perniagaan adalah menang-menang. Kita untung, mereka untung. Syarikat Malaysia di Australia untung, negara Australia pun untung. Kita harus sedar bahawa TPPA bukan sahaja memberi peluang untuk syarikat asing masuk negara kita, tapi juga buat syarikat Malaysia untuk melangkah masuk ke pasaran antarabangsa. Ya? Perangan dan pelaburan mewujudkan situasi menang-menang. Bukan kita nak jajah mereka, bukan kita dijajah oleh Amerika Syarikat dan lain-lain. Tuan Yang Di-Pertua, TPPA adalah kontroversial kerana ia tidak hanya tertumpu kepada tarif dan pengurangan cukai. Setuju. TPP merupakan satu perjanjian alah baru dan komprehensif. Perjanjian TPP meliputi 6 perkara yang penting bagi Malaysia. Yang pertama, cukai lebih rendah bagi barang-barang tertentu, khususnya barangan elektrikal dan elektronik. Yang kedua, layanan lebih baik di 4 buah negara yang kita belum ada perjanjian, iaitu Amerika Syarikat, Kanada, Mexico dan Peru. Yang ketiga, liberalisasi dan perlindungan pelaburan Malaysia di luar negara. Yang keempat, meningkatkan kerjasama. TPP juga mengenai kerjasama. Kerjasama dalam bidang custom, kerjasama dalam bidang pembangunan, kerjasama dalam bidang pembangunan PKS. Kuat kuasa yang kelima, kuat kuasa peraturan alam sekitar, buruh dan harta intelek. Dan yang keenam, ketelusan serta dasar anti rasuah. Tuan Yang Di-Pertua, Malaysia masuk TPP atas terma-termanya sendiri. Sejak awal lagi, Perdana Menteri telah menegaskan kepada Presiden Obama dan pemimpin dunia lain bahawa Malaysia tidak akan mengorbankan dasar Bumi Putera semata-mata memastikan tempatnya dalam TPPA. Pada 8 Oktober 2013 di Bali, sewaktu mesyuarat ketua-ketua kerajaan TPP di sana, Yang Amat Perdana Menteri dengan lantang mengatakan bahawa dasar Bumi Putera merupakan dasar yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Dasar ini tidak boleh digugat, kata Perdana Menteri. Perdana Menteri dengan lantang menegaskan bahawa Malaysia tidak akan mengorbankan dasar ini semata-mata untuk sertai TPP. Buat pertama kalinya dalam perjanjian perdagangan antarabangsa, kedudukan Bumiputera diiktiraf. Ini adalah satu kemenangan bagi Malaysia.
Inilah kemenangan bagi Malaysia. Inilah sebabnya kita buat keputusan untuk masuk TPP, iaitu negara-negara ahli yang mengiktiraf dasar Bumi Putera yang penting untuk negara kita. Tuan Yang Dipertua, saya tahu kebanyakan ahli berhormat telah faham dan baca TPP. Walaupun ada seorang tokoh menyatakan Yang Berhormat tak faham dan tak baca. Tapi bagi pihak Barisan Nasional, saya berani kata di sini bahawa mereka faham kerana mereka telah lalui banyak bengkel. Mereka fasih TPP. Bagi pembangkang, saya tak tahulah. Oleh kerana demikian, pada hari ini saya tak akan senarai secara terperinci kandungan bab dalam TPP ini. Kerana ia 30 bab semuanya. Kalau baca semua, Yang Berhormat mungkin tidur. Jadi saya akan ringkasnya. Saya akan highlight beberapa butiran penting sahaja. Kenapa kita sertai TPP? Yang pertama, kerana kita masih belum mempunyai FTA dengan 4 buah negara, iaitu Amerika Syarikat, Kanada, Mexico dan Peru. Peru mungkin dikatakan pasaran lebih kecil, tapi Amerika Syarikat, Kanada, Mexico ini merupakan negara-negara gergasi di dunia. Amerika Syarikat adalah sebuah kuasa ekonomi terbesar di dunia dan peluang untuk menembusi pasaran negara ini akan memberi pulangan pada syarikat-syarikat Malaysia. Pada pagi ini, saya cuma ingin menjelaskan tentang faedah yang dinikmati oleh syarikat Malaysia dalam 3 bidang utama, iaitu electrical, electronic, tekstil dan komponen otomotif. Cukai import bagi barangan electrical, electronic untuk masuki pasaran Amerika Syarikat buat masa ini adalah secara puratanya 5%. Dengan terlaksananya TPPA, duty ke atas hampir 100% dari produk electrical dan electronic akan dimasukkan serta-merta. Ini akan beri faedah kepada syarikat tempatan untuk meningkatkan pelaburan dan menerusi pelaburan tambahan ini. Kita menjangkakan peluang pekerjaan serta ekspor akan bertambah. Saya ada dua contoh. Ini bukan untuk pukul yang mumat ni, saya buat ni. Ini adalah satu spring coil. Sekarang cukainya 3-5% sekarang. Ini untuk barangan otomotif spring coil ini. Sekarang cukai 3-5%. Lepas TPP berkuat kuasa 0%. Ini makna dulu ada cukai, lepas tak ada cukai, menguntung syarikat. Syarikat boleh melabur lebih dan dengan itu dapat ambil lebih banyak pekerja. Yang ini kabel. Ini kabel banyak di Pulau Pinang, banyak di Shah Alam. Kabel ni cukai sekarang 3-5%. Lepas ni 0%. 0% maka barang-barang lebih laku di negara tersebut, lebih banyak pekerja, lebih banyak ekspor, tukaran wang asing. Contoh-contoh saya bawa. Dalam bidang tekstil, dalam bidang tekstil, baju-baju tarifnya sekarang ialah antara 0-30% untuk masuk pasaran Amerika Syarikat. Ini seluar, tak tahu sebelah tu. Seluar ini, bukan seluar dalam. Seluar ini cukai 20% sekarang. Apabila terlaksana TPP, 0%. 0%. Maka syarikat-syarikat yang buat seluar ini menjangkakan pelaburan akan bertambah, peluang pekerjaan akan bertambah. Yang ini sarung tangan. Sekarang cukai masuk pasaran mereka 3.2%. TPP 0% cukai, tak ada cukai langsung. Itu sebab antara sebab kenapa kita tertarik untuk tanda tangan TPP. Tuan Yang Dipertua, sabar-sabar. Yang Umat ada peluang cakap lepas ni. Tuan Yang Dipertua, mengenai Bumi Putera, ini isu yang penting bagi kerajaan, perolehan kerajaan, government procurement dan juga syarikat-syarikat milik kerajaan dalam bab pelaburan dan perkhidmatan. Untuk ini, fleksibiliti diberi kepada Malaysia. Tempoh dan threshold yang lebih tinggi, tertinggi untuk Malaysia melaksanakan obligasi, terutama di bawah bab perolehan dan SUE. Umpamanya, TPP memperuntukkan bahawa kita terus dapat mengamalkan dasar 30% untuk kontraktor Bumi Putera dalam sektor pembinaan. Itu pun ada threshold SDR RM63 juta ataupun kira-kira RM350 pada nilai sekarang. Maknanya di bawah RM350 juta nilai sekarang, tidak ada syarikat-syarikat TPP yang akan menangkan memasuki projek tender tersebut. Jadi yang lebih itu dibuka, tetapi 30% masih dikhaskan kepada Bumi Putera. Untuk SUE ataupun syarikat-syarikat kerajaan, 40% dibenarkan untuk Bumi Putera, untuk Sabah dan juga entiti lain. Dan Datuk Yang Dipertua, projek-projek luar bandar umpamanya dan projek-projek PPP ataupun public-private partnership
dikecualikan daripada perolehan kerajaan. Ya, kita juga telah berjaya untuk merundingkan supaya MARA, Teraju, Ekunas umpamanya terkecuali daripada obligasi TPP. Jadi Datuk yang Tan Sri Yang di-Pertua, inilah antara perkara yang telah kita berjaya merundingkan di bawah untuk memastikan bahawa dasar Bumi Putera akan terus dipertahankan. Saya reka-reka saja yang detail yang umat boleh bahaskan. Mengenai negeri, ada negeri-negeri yang khuatir bahawa kuasa mereka akan terjejas. Saya ingin tegaskan di sini bahawa selaras dengan perkara 74 jadual 9 perlembagaan, kuasa negeri, kuasa persekutuan, umpamanya urus tadbir hal tanah termasuk untuk meluluskan menetapkan syarat bagi transaksi dan soal berkaitan tanah adalah terkecuali. Maknanya ini akan, negeri-negeri akan terus berkuasa, tidak ada masalah berkaitan dengan tanah rezab Melayu dan lain-lain, Datuk Tan Sri Yang di-Pertua. Mengenai halal, ya, ia tidak dianggap sebagai satu halangan kepada perdagangan. Maknanya sistem halal dapat diteruskan. Mengenai import dan ekspor beras, import dan edar beras di Malaysia tidak tertakluk pada disiplin TPP, Bernas dan lain-lain syarikat yang terlibat dalam perkara ini boleh meneruskan perniagaan mereka, urusan mereka. Dan mengenai duty export, dibangkitkan dalam kokus parlimen, kita terus boleh mengenakan duty export. Ya. Yang keenam, ya, kerajaan boleh terus melaksanakan dasar kawal selia serta penapisan bahan berunsurkan lucah dan bercanggah nilai moral dan agama kita. Kerajaan juga telah berjaya untuk merundingkan supaya kita terus dapat menguruskan aliran modal tidak menentu apabila berlaku krisis kewangan seperti yang berlaku 1998, Tuan Yang di-Pertua. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin seterusnya ingin beri penjelasan kepada beberapa kebimbangan termasuklah ubat yang Yang Hormat banyak bangkitkan termasuk dalam kokus dan juga dalam di kalangan rakyat Malaysia. Kali ini perkara yang penting. Ya. Datuk Tan Sri Yang di-Pertua, terdapat dakwaan bahawa harga ubat akan naik oleh kerana TPPA. Kita harus sedar bahawa terdapat pelbagai faktor yang menentukan harga ubat seperti kos pengangkutan, margin, perniagaan, kadar pertukaran wang asing, kos penyelidikan dan lain-lain. Hasil rundingan TPPA mengekalkan dasar paten negara pada masa ini. Iaitu pertama, Undang-Undang Malaysia memperuntukkan perlindungan paten selama 20 tahun. Dan ini kekal di bawah TPP. Tidak ada perubahan dalam dasar paten hari ini. Sekarang 20 tahun, terus 20 tahun di bawah TPP. Yang kedua, tempoh perlindungan paten hanya akan dilanjutkan sekiranya berlaku kelewatan tanpa sebab-sebab munasabah. Amalan sedia ada bagi kelulusan pemasaran telah efisien dalam mengalami masa kira-kira 245 hari. Oleh kerana masa ini adalah dalam tempoh yang munasabah, maka tempoh paten tidak akan lanjutkan. Oleh itu, kalau kita dakwa bahawa harga ubat akan naik kerana paten akan lanjutkan, inilah tidak benar. Bagi ubatan-ubatan biologik ataupun bukan kimia, syarikat farmaceutical boleh mendaftarkan data ujian ubatan untuk mendapat perlindungan selama 5 tahun menerusi proses perlindungan data farmaceutical yang berkuat kuasa sejak tahun 2011. Kerajaan bersetuju untuk memberi tempoh perlindungan yang sama bagi produk-produk ubatan biologik. Tuan Tan Sri Yang di-Pertua, selain daripada Malaysia, negara TPP seperti New Zealand dan Australia juga telah mengeluarkan kenyataan bahawa TPP tidak akan menyebabkan kenaikan harga ubat kerana seperti Malaysia, negara tersebut mengekalkan dasar paten yang sedia ada. Tan Sri Yang di-Pertua, ISDS ataupun Investor State Dispute Settlement Mechanism yang banyak dibangkitkan oleh Yang Berhormat dalam kokus dan juga dalam parlimen ini, ia merupakan satu mekanisme untuk selesaikan pertikaian antara pelabur dan kerajaan. Ini bukan satu perkara baru bagi Malaysia. Sehingga kini, negara kita telah tanda tangan 74 perjanjian pelaburan, 2 hala dan 8 FTA yang mengandungi mekanisme ISDS. Perlu ditegaskan di sini bahawa ISDS tidak menyekat hak kerajaan untuk mengawal selia perkara-perkara seperti kesihatan awam, keselamatan dan alam sekitar. ISDS juga bertujuan melindungi pelabur kita di luar negara. Bukan saja kita lindung pelabur asing di sini, ia juga melindungi 600 bilion ringgit yang syarikat Malaysia ada di luar negara. Memandangkan ada kegusaran dan kelemahan dalam mekanisme ISDS dia ada, beberapa penambahbaikan bagi proses ISDS telah dirundingkan dalam TPPA dan penambahbaikan ini termasuk mewajibkan proses konsultasi dan rundingan sebelum dibincangkan di tribunal antarabangsa. Satu perkara yang penting dalam ISDS ialah interpretasi peruntukan TPP ditentukan oleh kami, negara-negara ahli TPP, melalui Suruhanjaya TPP, bukannya oleh mereka, dan tribunal wajib
mengikut interpretasi yang dibuat oleh negara-negara TPP. Di samping itu, semua tuntutan tidak munasabah atau frivolous claims tidak dibenarkan. Tempoh masa untuk pelabur membawa kes terhadap kerajaan terhad kepada 3 tahun 6 bulan sahaja. Tuan Sri Yang Dipertua, anak-anak muda khuatir bahawa TPP akan membawa kepada kebanjiran pekerja asing. Terdapat kememangan bahawa TPP akan mengakibatkan kebanjiran pekerja asing. Ingin diperjelaskan di sini bahawa adalah menjadi obligasi Dewan Bab Buruh. Bahawa Bab Buruh ini adalah untuk mempertingkatkan standard perburuhan sedia ada ke tahap yang lebih tinggi, seperti memberi kebebasan menubuhkan kesatuan sekerja, rundingan secara kolektif, penghabusan buruh paksa, buruh bawah umur dan diskriminasi tempat kerja, penetapan gaji minimum, waktu bekerja serta aspek keselamatan dan kesihatan pekerja. TPP tidak mengubah dasar mengenai kemasukan pekerja asing. Pekerja asing maupun pekerja mahir masih takluk pada syarat-syarat domestik sekiranya Malaysia, sekiranya mereka ingin bekerja di negara kita. Tuan Sri Yang Dipertua, satu lagi kebimbangan ialah PKS ataupun industri kecil dan sederhana. Ramai yang bimbang industri kecil sederhana tidak dapat bersaing di bawah TPP. Hakikatnya di bawah FTA yang sedia ada dengan ASEAN, pasaran kita sudah pun terbuka. Di mana duty ke atas lebih 90% produk yang masuk ke Malaysia telah pun dimasukkan. PKS diutamakan di bawah TPP, di mana satu bab khusus, bab 24, tak pernah ada dalam mana-mana FTA, di mana perkara PKS diberi perhatian yang khusus. Satu bab ini ya menyatakan bahawa negara-negara TPP akan bekerjasama untuk membina upaya PKS. Di samping itu, kerajaan telah pun mempunyai pelbagai program bina upaya untuk membantu PKS mengambil peluang dari peluang yang diwujudkan di bawah TPP. PKS di Malaysia telah pun terlibat dalam pasaran ekspor, di mana 18% daripada jumlah ekspor datangnya daripada sektor PKS. 51% PKS adalah dalam sektor perkhidmatan dan 40% Baik, kembali bersama kami secara langsung dari studio 1 di Angkasa Puri ini. Ada masalah teknikal tadi, tapi saya kira kita sudah pun dapat selesaikan masalah di sana. Kita kembali ke Dewan Rakyat sekali lagi untuk mendengar apa yang dibentangkan oleh Datuk Seri Mustafa Mohamad. Saya nak tekankan sekali lagi bahawa pelaburan Malaysia di luar negara berjumlah RM600 bilion, manakala pelaburan asing negara kita RM500 bilion. Hakikat bahawa kita mempunyai RM600 bilion bermakna kita menjajah negara-negara tertentu, dan pada masa yang sama bukan makna RM500 bilion yang ada di Malaysia bukan makna negara asing menjajah negara kita. Perniagaan hari ini mewujudkan situasi menang-menang, kita untung dan syarikat asing untung. Pelaburan asing telah membawa banyak kesan sampingan pada negara kita, dan ini telah mewujudkan peluang pekerjaan dan membawa kepada pertumbuhan beberapa kawasan pertumbuhan baru. Tuan Sri Yang Dipertua, ada juga kebimbangan pelajar-pelajar universiti bahawa tempoh hak cipta copyright yang akan dipanjangkan daripada 50 kepada 70 tahun. Ini akan akibatkan peningkatan dalam kos pada pelajar universiti. Saya ingin nyatakan di sini bahawa kita ada banyak pengecualian. Yang pertama, kita untuk pengajaran, penyelidikan, akses maklumat oleh individu ya, dan lain-lain tujuan semuanya dilindungi di bawah TPP. Tuan Sri Yang Dipertua, kerajaan sedar bahawa penyertaan dalam TPP ada kosnya. Kita tak pernah kata bahawa semuanya baik belaka, tapi kerajaan menyatakan bahawa yang baik itu lebih banyak daripada yang buruk. Itu sebabnya kita buat keputusan. TPP akan beri kelonggaran untuk penubuhan kesatuan sekerja. Ini mungkin menimbulkan sedikit-sedikit rasa bimbang di kalangan employer ataupun majikan. Nak tubuh kesatuan sekerja lebih senang. TPP akan mudahkan prosedur sekiranya kesatuan ini ingin mengadakan mogok. TPP juga membolehkan orang asing memimpin kesatuan sekerja dengan syarat-syarat yang ketat yang akan ditetapkan oleh Kementerian Sumber Manusia. Ini mungkin akan mengenakan tekanan kepada majikan, tetapi ia adalah baik untuk pekerja kerana mereka mendapat hak yang lebih berbanding pada masa ini. Di bawah TPP, kita dikendaki untuk menambah baik kebajikan pekerja, termasuklah membanteras pemberdagangan manusia, menghapuskan buruh kanak-kanak. Ini merupakan satu langkah yang baik yang harus disokong oleh semua rakyat Malaysia. TPP juga membolehkan beberapa PKS dalam sektor pembuatan meningkatkan daya saingnya.
bagi menembusi pasaran luar negara. Benar, bukan senang untuk menembusi pasaran tersebut walaupun beberapa PKS sudah pun berjaya. Kerajaan mengakui bahawa kita memerlukan satu pelan tindakan yang mantap bagi memastikan PKS tempatan mampu menembusi pasaran global. MITI dan agensi-agensi seperti SME Corp serta agensi yang lain termasuklah kerajaan negeri akan memperkasakan program dan upaya dan meningkatkan pencapaian piawaian antarabangsa. Matri di bawah MITI akan memainkan peranan lebih aktif dalam mencari pasaran dan memastikan agar syarikat kita mampu bersaing di luar negara. Kajian PwC menyatakan bahawa imbangan dagangan akan berkurangan kerana meskipun jumlah ekspor meningkat, namun jumlah import akan meningkat pada kadar lebih tinggi. Kata PwC, imbangan dagangan akan menurun daripada 5.2% kepada 4.3% 10 tahun akan datang. Kita menghormati penemuan oleh PwC dan ini memberi ingatan kepada kita. Kita perlu tingkatkan usaha untuk menambahkan ekspor. Itulah sebabnya kenapa Yang Hormat Perdana Menteri telah menubuhkan National Export Council untuk memastikan bahawa Malaysia terus mencatatkan kejayaan dalam usaha-usaha untuk menembusi pasaran luar. Dalam apa juga keputusan, ada buruk baiknya. Kerajaan buat keputusan berdasarkan pertimbangan yang teliti. Kerajaan berpendapat Malaysia dapat meraih kebaikan dan kita akan ketinggalan sekiranya tidak menyertai Pakatan Perdagangan terbesar dalam dunia ini. Ramai mungkin tak nampak faedahnya hari ini, tapi saya bimbang ekonomi negara jiran lain yang menyertai TPPA akan menjadi lebih mantap sekiranya kita memilih untuk tidak menyertai TPPA. Kalau kita pilih untuk menunggu dan masuk kemudian, kita mungkin tidak akan dapat pengecualian yang sama dalam isu seperti Bumiputera, sijil halal dan lain-lain kelonggaran yang telah kita rundingkan. Ini dipanggil first mover advantage. Kalau Malaysia menyertai TPPA kemudian, perkara yang telah berjaya dirundingkan mungkin tidak akan terpakai lagi. Ini lebih lagi kerana sekurang-kurangnya 5 buah negara telah menyatakan hasrat untuk menyertai TPPA. Ini termasuklah negara-negara Indonesia, Filipina dan negara Thailand. Tan Sri Yang Dipertua, saya ingin ucapkan terima kasih kepada ahli yang berhormat yang telah banyak memberikan pandangan tentang TPPA sepanjang 5 tahun tempoh rundingan berlangsung. Ucapan terima kasih saya tujukan khusus pada ahli caucus yang diketuai oleh Yang Hormat Yassin. Beberapa isu yang telah dibangkitkan oleh wakil kerajaan dan pembangkang dalam caucus telah kita ambil kira. Selain itu, saya ingin menyatakan betapa bertuahnya kita mempunyai pasukan perunding yang cukup berpengalaman, yang pakar dan tegas mempertahankan kedudukan kita dan berjaya merundingkan TPPA atas terma Malaysia. Semua ini saya ingin menyatakan secara terbuka betapa kita menghargai peranan yang dimainkan oleh ketua-ketua perunding daripada Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Kementerian Kewangan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar, Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Peguam Negara, Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Security, Jabatan Standard Malaysia, Kastam Raja Malaysia, Khazanah Nasional, SME Corp, 17 kementerian agensi semuanya di belakang. Terima kasih banyak-banyak kepada mereka. Mereka hebat. Mereka hebat. Merekalah yang telah berjuang pertahankan negara kita, memastikan Malaysia telah mendapat terbaik dalam rundingan TPP. Terima kasih sekali lagi Tan Sri Yang Dipertua. Harum sungguh bunga kemboja, bunga karangan cantik tersemat. Janganlah membaca kulit saja, telitilah kandungan sehingga tamat. Terima kasih. Terima kasih. Saya mohon mencanangkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.